Annyeonghaseyo, Hani kembali lagi dalam Hallyu Era untuk update-update berita K-pop terkini. Dan of course, dekat seminggu dah kita ditinggalkan dan dipisahkan dengan top daripada Big Bang. Sedihnya! Dan bukan kita je yang sedih. Of course, members daripada Big Bang macam G-Dragon, Taeyang pun ekspresikan perasaan sedih diorang dekat Instagram diorang. So, tak apalah, kita kena tunggu sebab latihan himan negara diorang bukan macam kita punya. Sebab diorang punya 2 tahun. 2 tahun nak tunggu top daripada Big Bang untuk kembali. Dan kita beralih kepada berita yang gembira sikit. Semalam, korang dah tengok ke belum? Lagu daripada BTS dah pun dilancarkan, music video terbaru untuk Spring Day. Spring Day, kalau korang nak lagu ni masuk ke dalam carta Hallyu Era, tag kami di Twitter dan juga Instagram era_fm, lepas tu hashtag Hallyu Era, lepas tu bagi tahulah nak lagu tu. Lama-lama nanti Hani sendiri akan masukkan lagu tu. Dan untuk update Running Man minggu ini, ramai yang happy sangat sebab of course tak jadi Running Man di-cancelkan sepatutnya bulan ni last. Tapi korang tahu tak kenapa Running Man disambungkan ke Bali? Kita kena ucapkan terima kasih dekat Spartakuk kita, iaitu Kim Jongkook, sebab dia lah yang pergi macam pujuk lah apa members Running Man yang lain, cakap macam apa kata, kita dengar je lah cakap production ni, diorang kata nak sambung balik, lebih baik kita buat benda ni semua untuk peminat-peminat. So sweet lah Jongkook. Dan seterusnya, berita tentang apa ni, girl group yang dah pun berpecah. Sedih kan bila kita dapat tahu 21 berpecah akhir tahun lepas. Lepas tu IOI bulan lepas pun berpecah. Lepas tu kita baru dapat tahu yang Wonder Girls yang Nobody but you. Diorang pun berpecah juga setelah 10 tahun berkhidmat di bawah syarikat rakaman JYP Entertainment. Tapi tak apa, kepada korang yang nak lepas rindu kepada Minzy daripada 21 dan juga Somi daripada IOI, diorang masuk rancangan reality TV untuk musim kedua, iaitu Slam Dunk Onis di KBS. Kita boleh saksikan sama-sama. Dan itu sahaja berita K-pop daripada Hani minggu ini. Dengarkan 10 lagu terbaik K-pop di Hallyu Era setiap hari Sabtu jam 10 malam di Era. Dan kalau nak update-update Hallyu Era, jangan lupa subscribe ke YouTube kami, youtube.era.fm.